Maka sekali lagi mengapa? Sikit lagi ada 10 minit. 20 minit insyaAllah. Mengapa penting? Kenapa melahirkan anak soleh-soleha ini tugas paling berat, tugas paling apa kita kata, paling memerlukan pengorbanan. Okay? Pertama kita katakan, dipesan oleh ulama, kita kata, hadis riwayat Muslim mengatakan, anak soleh ini, okay? Pertama, anak soleh ni apa maksudnya anak soleh-soleha? Anak yang diajar tentang keyakinan bertuhan. Anak yang diasuh untuk mengikut, belajar menjalani kehidupan mengikut apa yang disusun galurkan oleh Rasulullah. Maka anak mesti diperkenalkan dengan Allah dan Rasulullah dulu. Kamu ni siapa? Kamu anak ayah, kamu anak ibu. Dah. Kamu sayang siapa? Sayang ayah, sayang ibu. Dah. Perkenalkan dulu, kamu siapa? Kamu hamba Allah. Kamu hamba Allah, siapa yang kamu patut sayang? Allah dan Rasulullah. Apa perangai Rasulullah? A, B, C, D, E. Sebab itu kita katakan sekali lagi, bagi tahu dengan anak, dia adalah hamba Allah. Dia adalah khalifah Allah. Dia adalah calon syurga Allah. Kalau 3 jawatan ini subur dalam diri anak-anak, anak akan mudah berjuang untuk agama. Anak akan terdorong banyak untuk belajar agama. Anak akan sayang dan cinta Al-Quran. Dengan syarat, contohnya dari ibu dan ayah. Maka langkah untuk kita mengatasi atau untuk melahirkan anak ini, maka kita harus berubah dulu. Kita mesti berubah dulu. Jadi ibu ayah soleh-soleha. Semampunya. Semampu. Semaksimum. Okay? Jangan kata, alah buatlah baik setakat mampu. Tak. Tak cukup mampu. Tinggalkanlah yang jahat itu semampunya. Tak ada. Kalau tinggal tak jahat total. Kalau nak buat ibadah, buat sebaik mungkin. Buat sebaik, bukan semampu mungkin. Sebaik mungkin. Maka lihat anak sebagai anak apa. Kita dekat ke dengan Allah, kita hormat ke dengan Allah. Anak kita dekat ke dengan Allah, kita dekat ke tidak dengan Allah. Peraturan siapa yang kita pakai, adab siapa yang kita pakai. Kalau kita tak jumpa Rasulullah, perangai Rasulullah tak ada dalam diri kita. Otak tentang Rasulullah tak ada. Dia ada tentang Facebook, tentang kartun Upin Ipin saja. Letih. Bila sampah masuk dulu ke otak anak, anak susah untuk jumpa Allah dan Rasulullah. Oleh itu, mak ayah belajar dulu. Belajar latih diri jadi contoh. Seperti benda dengan bayang-bayang. Kita bendanya. Kalau bendanya lurus, bayang-bayangnya pasti lurus. Tapi kalau kita bengkok, bayang pasti bengkok. Sebab itu anak-anak itu adalah bayangan dari kita, gambaran dari kita, hasil dari kita. Sebab itu orang Melayu kata apa? Bagaimana acuan, begitulah kuihnya. Kemana tumpahnya kuah kalau tidak ke nasi? Maka ini yang kita nak pegang. Bapak borek, anaknya rintik. Ini semua peringatan-peringatan untuk kita. Maka kalau bagaimana kuih begitu, bagaimana acuan begitulah kuihnya, maka kuih itu akan ikut kita. Jadi kalau kita meragam, kalau anak meragam jangan marah. Kenapa bohong? Cuba semak berapa banyak kita dah bohong dalam hidup. Bohong mak kita, bohong cikgu, bohong kawan, bohong jabatan, bohong. Macam-macam bohong ada. Kalau kita simpan banyak rekod bohong, maka diwarisi oleh anak-anak. Kan ni dia akan terkeluar juga akhirnya. Maka kita kata yang kedua kita kata, kenapa penting? Kerana anak ini akan jadi contoh. Anak ini akan jadi pembantu kita. Minta maaf. Anak akan jadi pembantu kita. Kerana anak soleh-solehah, hisapnya mudah. Bila hisapnya mudah, dia cepat masuk syurga. Bila dia cepat masuk syurga, dia akan cepat minta dengan Allah, tolong mudahkan urusan kiraan mak ayah aku, ya Allah. Supaya aku dapat masuk syurga dengan ibu ayah. Sebab orang yang paling diingati, orang yang paling diingati setelah kita melintasi sirat, titian Siratal Mustaqim, ialah kita ingat mak ayah kita. Yang kedua, kita mesti ingat bahawa kalau kita bersama dengan anak di dunia, kita juga berimpian untuk sama dengan anak di akhirat. Okey, dalam masa 10 minit. Kalau kita mengimpikan kita nak jumpa anak kita di akhirat, okey, maka nasihat kita, sayang, buat baik-baik. Solat, ngaji, buat baik.
Jadi baik, sayang agama, sayang Rasulullah. Jangan jadikan mak mandul walaupun mak ramai anak. Jadi kita dah bincang tadi, mak yang mandul, ibu bapa yang mandul ialah ibu bapa yang tak dapat faedah daripada 12 orang anaknya. Yang tak dapat pertolongan ketika berada bersama dama di akhirat nanti. Maka bangun matlamat ataupun visi bahawa aku nak jumpa dengan anak masa di akhirat. Kalau kita melihat senarai pertemuan, sebab itu dunia ini diberikan carkawalanya ataupun senarionya, ada pertemuan, ada perpisahan. Sekarang kita ditemukan dengan anak. Kita ditemukan dengan anak, okey? Bila kita ditemukan dengan anak, kita nanti akan dipisahkan dari anak. Tapi setelah kita berpisah, kita jumpa balik tak anak kita? Berapa orang bina impian, ya Allah Tuanku, kalau aku jumpa anak aku di dunia, ya Allah aku nak jumpa anak aku di akhirat. Jumpanya macam mana? Okey? Kalau kita kata kalau orang kafir, orang musyrik, okey? Mereka jumpa anak mereka di dunia, mereka bahagia di dunia, mereka buat segala yang ada yang baik di dunia. Kerana di akhirat nanti mereka tidak jumpa anaknya lagi. Kalau anaknya meninggal umur 15, dia bersama anak 15 tahun dah lagi. Tak jumpa dah di akhirat. Sebab orang kafir di akhirat, dia tak fikir adik-beradik, tak fikir anak lagi, tak fikir isteri lagi. Kerana ketika itu mereka sudah fikir takutnya mereka berjumpa neraka. Sebab mereka dah nampak neraka. Sebab itu mereka akan menggadaikan. Kalaulah, maknanya kalau boleh ambil mak saya, ambil anak saya, ambil isteri saya. Asal saya tak masuk neraka. Akhirnya dia tak ingat. Dia tak nak jumpa dengan anak-anaknya. Itu kalau kita kata. Jadi kalau kita ambil imbilah, kalau orang kafir maknanya tak ingat, tak taat Allah. Kalau anak kita tak ingat Allah, kalau anak kita tak taat Allah, kalau anak kita tak taat agama, anak-anak kita tak sayang agama, takut-takut kita juga tak jumpa dengan anak. Itu senario pertemuan di akhirat yang pertama. Yang kedua, minta maaf ada 10 minit, kita cuba ringkaskan. Nanti kalau ada masa kita hurai lain. Kedua, ada orang yang tak jumpa di dunia tapi jumpa di akhirat. Kita jumpa siapa? Okay? Kalau kita ambil sirah, junjungan besar Nabi Muhammad SAW tidak berjumpa dengan bapa saudaranya. Walaupun bapa saudaranya yang menjaga dia, layan dia, tak lindung dia. Abu Talib. Sebab Abu Talib meninggalnya musyrik. Tidak beriman. Maka orang mukmin, orang beriman, orang yang taat Allah tidak jumpa dengan orang-orang kafir. Tidak jumpa dengan orang musyrik. Jadi kalau kita beriman, anak kita tak beriman, kita taat Allah, anak tak taat Allah, kita takut bimbang macam Nabi dengan bapa saudaranya. Tak jumpa dah. Maka dari sekarang buat impian, ya Allah, aku nak jumpa kamu di sana nanti. Maka itu yang kedua. Yang kedua kita kata ada orang yang kita tak jumpa di dunia tapi jumpa di akhirat. Ini untuk orang beriman dan orang tidak beriman. Kita ambil ringkas. Kalau orang beriman, dia pasti jumpa siapa dulu? Kalau dia masuk syurga, jumpa kita berkumpul di telaga Kausar, telaga Nabi. Nabi akan tunggu kita. Kita tak payah tanya yang mana Muhammad ya. Kita akan tahu dah siap-siap. Yang mana Adam, yang mana Idris. Kita akan jumpa semua Nabi-Nabi. Kita akan terus kenal walaupun tak pernah jumpa. Itu kekuatannya kalau jadi hamba Allah. Jadi orang beriman. Jadi orang yang soleh. Jadi orang solehah. Senang jumpa Nabi. Senang jumpa Nabi-Nabi yang lain. Senang jumpa orang-orang yang baik-baik itu. Situ secara ringkas.